Saya ingin menyentuh butiran 01200 pengurusan hospital, 00300 kemudahan hospital dan 00600 ubah suai naik taraf dan pembaikan. Pada 18 November 2017, kira-kira jam 8.29 pagi, kepulan asap dikesan di ward isolasi lelaki di Hospital Sibu. Kira-kira 1,000 orang terlibat dalam operasi pengosongan bangunan, termasuk seramai 399 orang pesakit telah dipindah ke tempat yang selamat tanpa sebarang kecederaan. Walaupun dikatakan tiada kesan kebakaran, tapi siasatan perlu dijalankan. Jadi saya ingin tahu apakah hasil siasatan untuk mengenal pasti punca kejadian tersebut. Adakah pemeriksaan secara terperinci dijalankan dari semasa ke semasa di setiap hospital untuk memastikan keselamatan dan kepentingan rakyat terjamin? Apakah perancangan kementerian untuk memastikan kejadian ini tidak akan berlaku lagi di Hospital Sibu? Kerana rakyat memang sudah menjadi fobia selepas kebakaran berlaku di Hospital Sultanah Aminah pada tahun lepas. Seterusnya, saya ingin menyentuh butiran 02000 kesihatan awam dan 02100 pengurusan kesihatan awam ibu pejabat atau negeri. Saya menerima satu aduan di mana seorang rakyat berkaum Iban yang ingin memohon bantuan kebajikan daripada kebajikan Jabatan Kebajikan Masyarakat di Sibu. Beliau diminta untuk mengisi borang yang disediakan dan dalam borang tersebut menyatakan satu pemeriksaan kesihatan medical check-up perlu dijalankan. Oleh itu, beliau dibawa oleh anaknya ke Klinik Satu Malaysia di Sibu untuk menjalankan pemeriksaan tersebut. Oleh sebab Klinik Satu Malaysia tidak ada perkhidmatan tersebut, beliau pergi ke Poliklinik Oya pula untuk menjalankan pemeriksaan. Apabila beliau mendapatkan laporannya yang diisi dan ditandatangani oleh pegawai perubatan, beliau diminta untuk membayar fee sebanyak RM100. Saya ingin tahu apakah fee ini sebenarnya? Adakah setiap laporan pemeriksaan kesihatan dikenakan fee sebanyak RM100 di mana tiada X-ray, tiada ubat atau sebarang scanning dijalankan? Saya rasa fee ini tidak patut dikenakan kepada seorang warga tua dan juga seseorang yang ingin memohon bantuan kebajikan. Permohonan kebajikan pun belum lulus tapi fee RM100 pula dikenakan. Apabila ditanya oleh anak beliau tentang RM100 fee yang perlu dibayar, seorang pegawai di kaunter pendaftaran mengatakan bahawa ini adalah arahan daripada Kementerian Kesihatan. After some argument dengan izin dengan pegawai, akhirnya fee RM100 dapat dikecualikan. Walaupun akhirnya beliau tidak perlu membayar fee RM100 itu, saya rasa semua rakyat perlu tahu apakah fee tersebut sebenarnya dan kenapa pemohon bantuan kebajikan yang terpaksa menjalankan pemeriksaan kesihatan tersebut dikenakan fee yang tinggi itu. Bagaimana kerajaan dapat mengenakan fee RM100 kepada mereka yang perlu bantuan kebajikan di mana permohonan mereka belum pasti akan diluluskan? Jadi saya minta penjelasan daripada Menteri. Saya juga ingin menyentuh butiran 04000 perkhidmatan farmasi dan 04200 amalan dan perkembangan farmasi. Sudah lama ahli-ahli farmasi di Malaysia menunggu pelaksanaan sistem Doctor Diagnose Pharmacist Dispense di Malaysia. Akan tetapi seakan-akan ia tidak mungkin akan dilaksanakan di Malaysia. Saya ingin tanya, apakah status kajian atau perkembangan ke atas pelaksanaan sistem ini? Memandangkan pelaksanaan sistem ini masih tidak dilaksanakan di Malaysia, saya ingin mencadangkan supaya setiap klinik perlu ada seorang ahli farmasi untuk mengendalikan kerja-kerja dispense dan kaunseling kepada pesakit. Ini juga dapat mengurangkan kes kecuaian atau kesalahan yang tidak diingini. Saya ingin memberi satu contoh. Pada bulan lepas Yang Berhormat Rasa telah menghantar kapal ubat yang diberi apabila Yang Berhormat melawat sebuah klinik di kawasannya. Apabila saya lihat, saya terus tanya sama ada Yang Berhormat rasa ada tekanan darah tinggi kerana ubat yang diberi adalah Perindopril 4 mg. Dos yang ditulis di atas dispensing bag tersebut adalah satu tablet 2 times daily. Akan tetapi rasa mengatakan doktor memberinya ubat tahan sakit. Kemudian apabila rasa balik ke klinik tersebut, ubat itu ditukar kepada diclofenac sodium 50 mg. Maksudnya ubat yang telah dimasukkan ke dalam dispensing bag itu adalah salah.
Apakah yang akan terjadi jikalau rasa tidak tanya saya tentang ubat yang dibekalkan? Mungkin menteri akan kata ini isolated case dan saya bukan hendak menyalahkan sesiapa pun. Saya hanya ingin mencadangkan supaya kerajaan boleh membuat satu undang-undang di mana setiap klinik yang ingin menjual ubat perlu mengupah seorang ahli farmasi di klinik tersebut. Ini adalah kerana ahli-ahli farmasi mempunyai pengetahuan yang mendalam tentang ubat-ubatan dan apa yang membimbangkan ialah kalau pesakit mengalami sebarang kesan-kesan sampingan selepas menggunakan ubat yang tidak begitu sesuai kepada mereka untuk tempoh masa yang panjang. Sebenarnya ahli-ahli farmasi bertanggungjawab untuk memberi penjelasan tentang ubat-ubatan dan cara pengambilan ubat dengan betul dan memberi peringatan yang sewajarnya kepada pesakit atau mereka yang membeli ubat. Akhir sekali saya ingin menyentuh butiran 010400 rawatan pesakit dalam dan 012200 farmasi dan bekalan. Saya pernah membangkitkan kes ini semasa pembahasan saya di peringkat dasar tetapi tidak mendapat jawapan daripada Kementerian Kesihatan. Jadi saya ingin tanya sekali lagi. Saya menerima aduan bahawa pesakit dimasuk ke hospital tetapi hospital mengerahkan keluarganya untuk membeli ubat di luar dan bawa masuk ke hospital untuk kegunaan pesakit. Adakah ini prosedur yang biasa diamalkan? Sekian, terima kasih. Kuala Selangor.